saya telah duduk dengan Datuk Bandar Baru dan saya telah menggariskan kepada beliau antara perkara-perkara yang saya harap Bandaraya memberikan keutamaan, termasuklah soal berlakunya banjir kilat dan langkah-langkah bagi mengatasinya, hal-hal yang berkaitan dengan aspek safe city di Kuala Lumpur supaya Kuala Lumpur dibangunkan menjadi sebuah bandaraya yang lebih selamat. Kita juga memberikan penekanan kepada aspek yang berkaitan dengan urban poverty. Saya telah meminta supaya perhatian yang serius juga diberikan kepada kesan-kesan daripada COVID-19 terhadap rakyat. Dan antara perkara lain ialah untuk menyempurnakan penggubalan dasar perumahan di Bandaraya Kuala Lumpur, kerana kita merasakan ada aspek tertentu yang perlu diberi perhatian tentang perumahan, terutama tahap rumah mampu milik yang benar-benar dimampui, dan juga supaya Bandaraya membina council homes ataupun rumah bandaraya di setiap kawasan parlimen bagi memberi peluang pekerja-pekerja berpendapatan rendah dapat menyewa unit-unit rumah yang mereka mampu. Itu sebahagian daripada perkara. Ada a long list yang telah saya sampaikan kepada Datuk Bandar dan saya percaya beliau mampu untuk memberikan perhatian kepada perkara-perkara tersebut. Kampung baru dan pembangunan kampung-kampung tradisi adalah satu daripada perkara yang telah saya senaraikan, ya, untuk dimajukan semua kampung-kampung tradisi termasuk kampung baru. Seperti mana yang kita semua maklum, 2 tahun di bawah kepimpinan Datuk Bandar Datuk Nur Hisham Muhammad Dahlan, Kuala Lumpur telah mencapai pelbagai kemajuan dan menjadi kota raya yang terkenal di peringkat global, termasuklah pemilihan Kuala Lumpur sebagai ibu kota buku dunia tahun 2020. Dan begitu juga telah banyak kemajuan-kemajuan yang telah dicapai di bawah kepimpinan Datuk Bandar yang ke-12, dan ini menjadi satu cabaran kepada Datuk Bandar seterusnya untuk meneruskan perkhidmatan yang baik dan cemerlang, memimpin dan memajukan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Bagi pihak diri saya dan Timbalan Menteri serta KSU dan Kementerian Wilayah Persekutuan, kita ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada mantan Datuk Bandar, Datuk Nur Hisham Muhammad Dahlan, Ahmad Dahlan, atas segala sumbangan khidmat bakti sepanjang perkhidmatan beliau yang cemerlang 2 tahun yang berlalu. Dan kita juga mengucapkan selamat maju jaya dan selamat menjalankan tugas kepada Datuk TPR Mahdi Cik Engah yang mengambil tugas sebagai Datuk Bandar yang ke-13.